Inisiatif memperkasakan lelaki yang mampu melindungi secara holistik dan membimbing serta menjadi ketua keluarga yang bertanggungjawab atau dipanggil lelaki kawam akan menjadi sebahagian isi kandungan dalam kursus praperkahwinan Islam. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Ahmad Marzuk Syari berkata, garis panduan mengenai inisiatif itu telah pun diwujudkan iaitu hasil daripada perbincangan pelbagai pihak yang berkaitan dalam bidang itu. Menerusi inisiatif itu, nanti ia menonjolkan peranan kepimpinan lelaki yang baik dalam mengemudi rumah tangga serta berupaya mempertahankan perkahwinan yang lebih cekap dan berkesan sekaligus dapat mengelakkan perceraian. Beliau berkata demikian pada sidang media semasa pelancaran buku Gerbang Perkahwinan edisi ketiga selepas merasmikan persidangan Ketua Pendaftar Nikah, Cerai dan Rujuk seluruh negara kali ke-44 tahun 2022. Pada tahun 2020, sebanyak 35,094 kes penceraian di seluruh negara direkodkan dengan Selangor mencatatkan kadar penceraian tertinggi iaitu sejumlah 7,683 kes. Manakala sebanyak 12,682 kes pula bagi statistik penceraian tahun lepas setakat 25 Ogos, yang Selangor juga negeri paling tinggi jumlah penceraian iaitu sejumlah 2,509 kes.